นมุสลิมอาตมาโยอะไรไงมุสลิมในท่านฟังไว้เขาเป็นศาสนาหนึ่งที่อาตมาโยโยในอะไรโยในการนับถือเขาไม่นับถืออะไรเลยนะเขานับถือแต่พระอัลเลาะห์องเดียวเลยพระเจ้าของเขาพระอัลเลาะห์ของเราอ่ะบ้านเม็ดหัวเจ้าลุกขึ้นถึงเอาก่อนเลยลาพ่อตาพ่อตาว่าวันกันนะบันนันบันนีบันโนนกลับมาเพื่อนยกหมดเลยแล้วถามมาพ่อตาไม่กว้าเบื่อมาพ่อตาเองเพื่อนยังจนหลาบังอยู่เลยแล้วเราเนี่ยเร่อเนี่ยเอาน้ำผึ้งกับมะนาวเร่ออยู่เลยไม่ได้โซดากันนะนี่ไม่เป็นไรน้ำผึ้งมะนาวยังร้อนอยู่อุ้ยร้อนร้อนร้อนนี่เลยพูดให้เราฟังเนี่ยนี่อาตมาเลยโยแล้วโยมไปดูอาตมาเนี่ยอยู่ติดกับโบสถ์แสนพออยู่ติดบทแสนAssalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tengok bahagia agama asing, agama lain tengok. Mikir ya tengok. Ha, no ya tak agama kita ni alhamdulillah. Agama kita benar lah anak. Agama kita anak. Agama yang betul. Tapi no ya agama pun ya tengok agama kita molek juga. Ha, dia tu agak agama lain. Agama lain tengok agama Islam molek. Ha tu saya ya tak dak toh tak dak buka mata dia. Kalau toh buka mata dia, boleh jadi masuk Islam. Nak ya to orang Islam hak tak dak duk maye be tu boleh. Boleh kira tengok tok ja lagi. Nak ya to agama kita molek. Ha orang kita ni masuk sinjek sokmo, duk hadap ke toh sokmo. Duk ingat toh sokmo, duk wa toh sokmo. Ha tapi orang kita hak tak maye be tu boleh kira tubuh kita sendiri lah. Sebab gopo boleh tak leh semaya. Sebab gopo boleh tak leh ingat tohe tak leh hadap ke tohe. Gano tak tohe ni lebih saya kepada umat ya semua. Gano kita boleh tinggal dia. Ah tu no ya kata kita kalau apa demo hadap maya dah hadap tohe dah hadap kira-kira dah tu. Nak ya tu alhamdulillah. Kita duduk dengan Tuhan lah. Ingat Tuhan semata. Tuhan belaka. Ah tu dia. Ngaji boleh tu cadu oyak dok wawa tu nak oyak tu. Fok dia teruk. Fok dia agama yang persu. Kita agama hak benar. Kita ni kena buat bila lebih molek pada tu lagi. Ha, tapi dia tengok molek tu alhamdulillah dah lah tengok tu. Ah agama Islam agama hak benar. Molek cerak dah hak tu. Tapi nak ayat kata ada lagi hak orang kita hak tak ada semaya, tak ada hadap tu hai. Hak tak ada ingat tu hai tu. Ha nak buat lagu mana tu. We kita mikir-mikir. Ha mikir kata kita ni nak duduk lagu mana. Tak ada tu hai, tak ingat tu hai. Ha tu. Ha kita pun buka. Kerana kita nak ayat-ayat. Kita dengar hak tu macam ni kita jadi mikir. Tak ada no. Sebab kita hak tak ada hadap Tuhan, hak tak ada ingat Tuhan tu lagu mana. Kita rasa seke. Nah, kita berasa seke tu berasa-berasa nak berkecut, berasa-berasa nak oyak kepada demo. Ha tu dia. Nak oyak kepada demo sebab gopo kita diri pun kita tu bahasa dia lah kita pun tak ada duk molek 100% juga. Tapi kita pakak-pakak. Pakak-pakak. Oyak je mari. Pakak-pakak jadi cumi. Ha, pakak jadi cumi. Tengok je mari. Tengok apabila pak kita tak molek tu. Kita boleh menarik. Kita boleh hegek dia gila molek. Kita hegek dia gila molek. Ha, kita keluarga kita. Kita pakak hajak-hajak lah. Ha, tu sekat ni sajalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.